Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi. Kembali bersama saya, Ufairah Tamizi dalam program Bicara Semasa di mana dalam program hari ini kita akan membincangkan tentang undang-undang dan kanak-kanak di mana kita akan meneliti bagaimana kanak-kanak di Malaysia ini dilindungi dalam undang-undang uh, di Malaysia dan uh, kita juga akan mengetahui daripada hak asas hidup ataupun peranan JKM dalam intervensi sehinggalah etika media dan tingkah laku netizen apabila kes uh, sebuah kes melibatkan kanak-kanak ini tular di media sosial. Justru bersama-sama saya ketika ini adalah ketua penolong pengarah JKM Sangok iaitu Puan Rozia Osman yang bersama-sama saya yang akan merungkaikan topik ini sebentar saja lagi. Baik, terima kasih Puan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Waalaikumsalam, terima kasih kerana menyemput kami, okay, kami. Terima kasih kerana sudi hmm. bersama saya dalam uh, program Bicara Rasa pada pagi ini juga. Hmm, baik. Okay, baik, uh, seterusnya saya akan terus ke topik hari ini dan uh, saya akan tanyalah juga uh, kepada Puan Roziah terus uh, berkaitan di mana semua sedia melalui di mana kanak-kanak di Malaysia ini mempunyai hak untuk hidup dan dilindungi oleh undang-undang. Mungkin Puan boleh kongsikan kepada penonton-penonton media sanggup hmm. apakah antara akta yang melindungi golongan tersebut, Puan? Okay. Terima kasih, Puan um, Jadi, kalau dilihat hmm. dalam Malaysia ini uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat uh, antara jabatan yang mengambil tanggungjawab dalam melindungi dan memelihara kanak-kanak. Jadi di Malaysia ini uh, kalau di uh, pada tahun Uh, 1995, Malaysia telah meratifikasi uh -huh. konvensyen mengenai hak kanak-kanak uh -huh. ataupun lebih dikenali dengan CRC. Uh -huh. Okey, uh, Yang mana kita memberi tumpuan khusus kepada empat hak kanak-kanak iaitu yang pertama, kelangsungan hidup eh, uh -huh. untuk survival mereka. Kedua, perlindungan kanak-kanak itu sendiri. Kemudian, perkembangan kanak-kanak dan juga hak penyertaan mereka ataupun hak bersuara mereka uh -huh. uh, di dalam... Uh, di dalam menyuarakan uh, pendapat mereka. Kemudian uh, selepas kita meratifikasikan, kita juga ada satu akta iaitu akta ini adalah satu akta yang uh, berhubung dengan pemeliharaan, perlindungan, uh, pemulihan, penyertaan dan perkembangan kanak-kanak uh -huh. serta untuk mengadakan peruntukan bagi perkara-perkara yang berkaitan dengan uh, kepentingan kanak-kanak itu sendiri Betul. iaitu Akta Kanak-Kanak 2001 uh -huh. atau lebih dikenali dengan Akta 611. Uh -huh. uh, Di bawah Akta ini pula, uh, kita juga mempunyai peraturan-peraturan yang telah kita wartakan demi kepentingan kanak-kanak dia tidak berdiri uh, dengan akta itu, tetapi dia masih ada peraturan-peraturan. Hmm. Jadi ini antara akta dan juga perkara utama dalam kita melindungi atau uh, hak-hak dan juga kepentingan dalam pelindungan dan pemeliharaan kanak-kanak itu sendiri. Hmm. Okay, baik puan. Uh, kita juga menurut rekod JKM Sango ada menyediakan hmm. perjumpaan lebih kepada 2,000 kanak-kanak. Hmm. Lah, kan? Mungkin puan okay. boleh jelaskan kepada penonton lah. Secara terperinci jenis pengabaian atau penganiayaan ini, yang membolehkan JKM mengambil peranan untuk menjaga kanak-kanak tersebut. Okey, Faira. Kalau dilihat di dalam akta itu sendiri, uh, dia telah secara jelas uh -huh. menyatakan di dalam Seksyen 17 akta kanak-kanak uh, 2001 itu secara jelas uh, terdapat uh, hampir 10 perkara yang membolehkan JKM untuk mengambil dan melindungi. Uh, ataupun kita memberi nasihat uh, Dalam memastikan kanak-kanak ini selamat Jadi di dalam akta tersebut Dalam seksyen tersebut uh, Ada dinyatakan beberapa jenis penderaan Ataupun pengabaian, penganayaan yang berlaku kepada kanak-kanak ini yang membolehkan JKM atau pelindung itu mengambil kanak-kanak. Antaranya adalah penderaan fizikal hmm. yang biasa kita lihat ya. Eh, penderaan fizikal ini uh, lebih kepada kanak-kanak itu ada kesan ya, eh, kesan hmm. yang clearly ataupun jelas untuk kita nampak. Kanak-kanak dipukul, a um, dicucuh dengan a uh, rokok hmm. eh, uh, ataupun yang mana secara jelas uh, kita boleh nampak dengan mata kasar ataupun yang telah ditentukan uh, ah ditentu sahkan oleh uh, pihak uh, pegawai perubatan pakar hmm. perubatannya itu yang pertama penderaan fizikal yang kedua kita ada penderaan daripada segi emosi okay. yang mana kita boleh nampak daripada kanak-kanak itu daripada segi kecelaruan mental ni kecelaruan emosinya tetapi yang ini masih memerlukan daripada pakar untuk membuat menentusahkan uh, seorang kanak-kanak itu Wujudnya atau disyaki berlakunya penderaan emosi. Kemudian, kita lihat yang perkara ketiga adalah penderaan seksual. Fairah, kita lihat penderaan seksual ini sama ada secara sentuhan okay. ataupun berlakunya amang seksual. Jadi, perkara-perkara ini yang... Uh, selepas dibawa ke hospital dan ditentusahkan oleh pegawai perubatan uh, jadi di sini pegawai uh, ataupun pelindung kanak-kanak itu sendiri boleh mengambil tindakan daripada hmm. situ jadi kita bertindak uh, ataupun kita membawa kanak-kanak apabila kita mengesyaki pelindung itu mengesyaki wujud atau berlakunya sesuatu penderaan pengabaian ini maka pelindung boleh bertindak untuk hmm. mengambil kanak-kanak uh, dalam jagaan JKM untuk sementara Okay. okay, kemudian uh, seterusnya pengabaian. Okay. Uh, pengabaian ini kalau kita lihat ibu bapa atau penjaga itulah yang dia dah tak mampu untuk memberi atau tidak menyediakan keperluan-keperluan asas kepada kanak-kanak. Contohnya pakaian, makanan, tempat tinggal. Ya? Uh, jadi di sini uh, JKM akan masuk lah. Kita akan membantu mereka sama ada daripada segi uh, kita membantu untuk um, mengubah sedikit atau daripada segi kewangan keluarga itu sendiri kan, supaya keluarga ini tidak dan anak-anak ini tidak berpisah dengan keluarga mereka. Hmm. Kita masih menekankan aspek itu tetapi ada pemantauan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat hmm. untuk kanak-kanak ini. Kemudian kalau kita lihat uh, yang seterusnya aspek pengabaian daripada eksploitasi kanak-kanak. Hmm. Uh, kalau kita lihat sekarang viral dekat um, yang memakai cosplay ni. Kadang-kadang uh -huh. kita ingat ke kat dalam tu orang dewasa. Uh -huh. Apabila kita pelindung turun tengok, rupanya kanak-kanak yang kat dalam tu. Itu dikira pengabaian juga. Itu dikira okay. pengabaian uh, yang mana dia exploit anak uh -huh. dia. Bila eksploitasi ini adalah apabila dia membenarkan kanak-kanak berada di jalanan uh -huh. uh, sama ada mengutip atau mengemis ataupun dia menjalankan penjajaan yang menyalahi undang-undang. Uh -huh. Jadi, ini kita boleh uh, mengambil kanak-kanak dalam jangkaan sementara Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kita boleh lihat sebab uh, ini telah menjadi trend sekarang. Uh -huh. Cosplay ini dah menjadi trend. Uh -huh. uh, bila kita lihat, dekat pasar-pasar malam tu, uh -huh. pasar malam kita lihat uh, rupanya anak-anak yang berada dalam cosplay itu. Uh -huh. Bukannya ibu atau bapa. Uh, jadi, kita pun adalah beberapa kes yang dah kita... Uh, Lihat dan kita membuat teguran dahululah uh -huh. Dan memberi amaran kepada keluarga ya, okay. Baik puan, kalau yang puan sebutkan tadi mm -hmm. Kalau dalam cosplay itu ada kanak-kanak Kira pengabaian juga yeah. Tapi adakah ia sama juga seperti mana uh, Kalau ada ibu bapa ataupun penjaga mm. Yang uh, menyuruh kanak-kanak ini Untuk meminta derma itu dikira pengabaian. Ya, yeah. dia dikira eksploitasi okay. Menggunakan kanak-kanak itu Dia yeah. ada di dalam seksyen 17 itu Perkara terakhir iaitu membenarkan kanak-kanak Uh, untuk terlibat dengan uh, aktiviti tersebut. Okay. Yang sepatutnya kanak-kanak seorang kanak-kanak tak boleh pun okay. ya untuk uh, bekerja. Uh, especially waktu terutama sekali pada waktu persekolahan. Okay, yeah. uh. Ini termasuk kepada kanak-kanak yang menjajalah di kawasan makanan yang hmm. jual. Ya, selalunya perkara begini apabila uh -huh. kita nampak JKM ataupun pelindung ini akan turun uh -huh. untuk kita beri nasihat dahulu kepada keluarga uh -huh. termasuk amaranlah. Uh -huh. Kita maklumkan untuk tidak membenarkan kanak-kanak berada di kawasan itu atau bersama mereka menjaja. Uh -huh. jadi perkara ini Supaya mereka tidak tertinggal waktu persekolahan Sekiranya di luar waktu persekolahan Kita masih lagi memberi nasihat kepada keluarga Tidaklah kita Uh, terus ambil kanak-kanak itu. Uh -huh. Uh -huh. Baik kiranya uh, pihak JKM akan memberi nasihat dan uh, selepas itu akan, akan ada tindakan ada. susulan. Juga. Tindakan susulan dan juga pemantauan. Okay. Kita akan buat pemantauan okay. ha, secara okay. berterusan. Okey okay. baik puan. Uh, bila kita bercakap mengenai kanak-kanak ini sudah semestinya ada juga melibatkan kes pelbagai uh, kes yang melibatkan kanak-kanak ini termasuklah juga dengan pengabaian ataupun pengurusan Kanak-kanak yang melibatkan GISBH okay. Saya juga difahamkan Puan pun ada mengikuti ataupun terlibat dengan pengurusan Kanak-kanak GISBH ini sendiri Mungkin Puan boleh terangkan juga Kepada penonton Bagaimana keadaan kanak-kanak terbabit Yang semasa proses perlindungan Okey Uh, ya yeah, Faira, um, Jabatan Kebajikan uh -huh. Masyarakat Negeri Selangor terutama sekali pada waktu itu lebih kurang 100 orang uh, pegawai dan juga pelindung eh, uh -huh. Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Selangor yang terlibat uh -huh. dengan operasi tersebut yang mana kita menyelamatkan anak-anak eh, seperti semuanya semalam pada tahun lepas September 2024. Uh -huh. Jadi dalam proses itu kita uh -huh. uh, JKM perlu ataupun perlu mengikut proses-proses yang telah ditetapkan yang memang kita ada SOP-nya mm -hmm. dalam kita mengendalikan kes kanak-kanak yang memerlukan pemeliharaan dan pelindungan ini. Jadi jika dilihat, semasa proses itu selepas uh, selesai semua pemeriksaan perubatan, mm -hmm. uh, sewaktu itu dipulapol dan mereka ini kita bawa ke satu tempat selamat. Mm -hmm. Di tempat selamat ini, Uh, kita menyediakan keperluan-keperluan uh, asas kepada mereka termasuklah kita membawa guru-guru mm -hmm. daripada KPM, pakar-pakar uh, perubatan dan juga uh, psikologis dan juga kaunselor-kaunselor uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk bersama-sama kita mengembeling tenaga untuk membantu kanak-kanak ini. Mm -hmm. Jadi mereka tidak hanya duduk sahaja di uh, tempat selamat itu mm -hmm. tetapi mereka akan bersekolah seperti biasa tetapi uh -huh. di dalam compound tempat selamat uh -huh. pada waktu petang bersama pihak JAIS Jabatan Agama Islam Negeri Selangor ada pula kelas-kelas agama sehingga malam malam uh -huh. kita bersama dengan guru takmir. Kemudian pada hari minggu Sabtu dan Ahad mereka akan di uh, diberi ruang untuk beraktiviti. Maknanya kaunselor-kaunselor uh -huh. Jabatan Kebajikan Masyarakat pelindung-pelindung akan bersama-sama sit down kita ada aktiviti supaya seminggu mereka Uh, selama mana mereka berada di tempat selamat itu um, penuh aktiviti mereka hmm. pergi sekolah seperti biasa aktiviti mengaji um, uh, solat secara berjemaah semua kita uh, pastikan perkara itu uh, berlangsung untuk mereka berlaku untuk mereka hmm. dan semasa dalam proses atau mereka berada di dalam sana pelindung uh, bertanggungjawab pelindung bertanggungjawab untuk memastikan kesihatan mereka dan juga dalam tempoh masa yang sama, kita mengenal pasti keluarga. Hmm. Kerana yang masuk dekat kita, yang berada dengan kita tu, kita pun rupanya adik-beradik. Hmm. Yang kita pun tak tahu mereka adik-beradik. Hmm. Jadi, waktu itu uh, kita perlu mengenal pasti, mencari ibu bapa yang kita tak tahu siapa. Bila kita bertanya dengan kanak-kanak pun, dia pun ingat-ingat uh, lupa nombor telefon hmm. tak ada. Jadi, kita mengambil masa lebih kurang sebulan untuk Uh, mengenal pasti uh, ibu bapa bagi 422 orang kanak-kanak. Uh -huh. Jadi seramai itu kan yang kita lihat kita kena kenal pasti keluarga, kena pa kenal pasti penjaga. Kemudian uh, dalam tempoh itu kita adakan pertemuan dengan ibu bapa. Uh -huh. Kemudian kita lakukan penyediaan laporan dan dibawa ke mahkamah sama ada sesuai dikembalikan atau tidak. Uh -huh. Tetapi akhirnya semua kita kembalikan kepada keluarga dengan pemantauan mm -hmm. oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat. So pemantauan tu dibuat secara berkala. Ya, yeah, secara berkala mm -hmm. uh, dan mereka ini diberikan satu uh, perintah tambahan okay. yang mana uh, ada syarat-syarat yang perlu mereka penuhi mm -hmm. seperti mengikuti program-program yang dianjurkan oleh mana-mana uh, agensi kerajaan. Mm -hmm. uh, sebagai contoh oleh Jabat, uh, Majlis Agama Islam Negeri Selangor, mereka ada aktiviti yang dibuat pada setiap uh, hari Ahad, jadi mereka perlu menghadiri program-program itu. Hmm. Jadi uh, dengan bagi kanak-kanak pula, uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat akan mengadakan satu program advokasi hmm. uh, pelindungan kanak-kanak, uh, kasih kanak-kanak bagi kanak-kanak Up -kanak Global pada uh, 26 hingga 27 hari bulan ini yang mana kita kumpulkan kembali anak-anak yang berusia 10 hingga Uh, 17 tahun uh -huh. uh, Hampir 60 orang uh -huh. uh, Mereka akan bersama kita Gather balik dengan uh -huh. kita nanti uh, Akan ada aktiviti dan juga Kita akan memperkenalkan kepada mereka Apa hak mereka sebagai seorang kanak-kanak uh -huh. Mungkin selama ini mereka tidak tahu Hak uh -huh. mereka sebagai seorang kanak-kanak okay. Jadi kita akan Bagi uh, pengenalan kepada mereka Apa yang uh, Awak perlu tahu uh -huh. Tentang hak sebagai seorang kanak-kanak Hmm. Baik, so uh, maksudnya kanak-kanak uh, ini hmm. caknalah dengan apa yang hak mereka boleh tuntutlah kepada penjaga sendirilah kan yeah. dengan bantuan yeah. daripada JKK yeah. dan juga Betul -betul. tu. Baik puan, uh, bila kita bercakap mengenai kanak-kanak ini hmm. sudah semestinya ada juga kes yang melibatkan kanak-kanak uh, ini dan media hmm. juga terlibat sama untuk melaporkan kita yeah. berita, berita tersebut. Namun uh, ada sesetengah media agensi yang mempamerkan muka kanak-kanak ini mm -hmm. dan ada yang tidak mempamerkan juga. Mungkin uh, <coughs> dalam kes jenayah tertentu ini, Puan boleh uh, huraikan ataupun uh, memaklumkan mengapa midah ini dilarang mendedahkan wajah kanak-kanak ini sama ada dia menjadi mangsa jenayah mm -hmm. ataupun dia sendiri terlibat dalam kes jenayah tersebut, Puan. Okey, Faira, uh, untuk makluman, mm -hmm. uh, di dalam akta kanak-kanak uh, sendiri, uh, dalam akta kanak-kanak memang telah termaktub uh -huh. satu seksyen ya uh -huh. iaitu seksyen 15 yang mana berkaitan dengan sekatan ke atas laporan dan penyiaran media. Uh -huh. Maknanya uh, akta ini secara jelas uh -huh. telah menyatakan tiada gambar, uh -huh. tiada maklumat yang boleh membuatkan sesuatu, seseorang kanak-kanak itu dikenal pasti uh -huh. untuk boleh disiarkan di dalam mana-mana media. Ah uh -huh. uh, surat khabar ke uh -huh. Akibat media sosial. Ke. Kalau kita tengok sekarang ni, kes-kes banyak yang disiarkan nama sekolah. Mm -hmm. Jadi, kalau ikutkan perkara-perkara itu, memang tak bolehlah. Mm -hmm. Tidak dibenarkan mm -hmm. mengikut akta ini. Mm -hmm. Jadi, memang secara jelas di dalam akta dah ada perkara itu. Mm -hmm. Seksyen 15 itu. Okey. Baik puan, bila kita masih dalam bercakap mengenai jenayah ini kan? Mungkin puan boleh kongsikan juga pernah tak terjadi kes pendedahan ini secara salah oleh media oleh terhadap kanak-kanak yang terlibat dalam kes jenayah ini. Okey. Ah uh, kali ikutkan di bawah seksyen 15 ini saya rasa di pihak uh, kita sekarang ni diuar dengan kes-kes yang terkini lah ya. Kita tengok kes Sarah Kairina, a uh, kes buli ya, kes-kes buli uh, yang kita lihat secara jelas ataupun tidak jelas uh -huh. uh, telah dinyatakan a uh, yang disyaki, uh -huh. yang disyaki Membuli ataupun yang disyaki Melakukan apa-apa jenayah ini Ada uh -huh. disiarkan uh, Di dalam akhbar-akhbar Di uh -huh. eh, dalam media-media sosial Di dalam media-media sekarang Kalau kita tengok bertebaran lah, uh -huh. eh, Macam uh, gambar walaupun Dia telah dikaburkan tetapi Masih ada maklumat-maklumat Yang boleh dikenal pasti uh -huh. Yang orang akan mencari uh -huh. uh, Sehingga dapat eh. contohnya uh, Gambar kanak-kanak kalau kita ingat uh, pada tahun lepas kes kanak-kanak yang menyamar sebagai doktor, uh -huh. gambar yang disiarkan di dalam uh, uh, akhbar itu ada yang menyiarkan dalam keadaan dia yang agak uh, menyedihkan lah uh -huh. orang kata dalam keadaan muka dia yang tutup-tutup dan dibawa dipegang oleh polis eh, semua. Perkara-perkara uh, itu yang kita nak hindarkan hmm. Sebenarnya sebab itulah Adanya uh, section ini hmm. uh, Jadi nak kata Tak ada disiarkan oleh media Masih ada, masih wujud lagi Siaran-siaran hmm. uh, sebegini Okay, baik. Puan, bila kita bercakap mengenai dah ada tersebar luas mm -hmm. ataupun terdedah muka kanak-kanak ini yang terlibat dalam kes jenayah, mungkin Puan boleh kongsikan juga lah apakah tindakan lanjut ataupun risiko yang dihadapi oleh pihak yang mendedahkan wajah suspek jenayah kanak-kanak okay. ini. Uh, di dalam uh, Seksyen 15 ini juga telah nyatakan bagi kesalahan-kesalahan uh, uh, apabila menyiarkan mm -hmm. uh, gambar atau maklumat peribadi kanak-kanak ini uh, pelanggaran terhadap peruntukan ini um yang mana boleh dijatuhkan hukuman iaitu denda a uh -huh. uh, sehingga RM10000 uh -huh. yang kedua adalah penjara hingga 5 tahun uh -huh. atau kedua-duanya sekali iyanya selaraslah dengan a uh, seksyen yang saya maklumkan uh -huh. tadi itu jadi uh, sekiranya dia dapat bersalah okay, salah akan dikenakan tindakan ya tindakan itu, tindakan itu Okay, baik bagi. puan seterusnya mungkin uh, puan hmm. boleh kongsikan lah pandangan puan terhadap uh, netizen mendedahkan wajah suspek kanak-kanak di -kanak di media sosial mm -hmm. seperti yang sedang pula kita kening mm -hmm. yang melibatkan kes Ya Ahmad Zara Zahir. Karina. Okey okay. uh, kalau kalau dilihat uh, di media-media netizen-netizen yang lebih banyak yang menyiarkan ya kalau mm -hmm. kita lihat ya uh, mungkin atas dasar simpati tetapi uh, section 15 ini masih uh, ...memberi hak kepada kanak-kanak sebenarnya. Kanak-kanak itu perlu dilindungi. Uh, jadi kalau kita lihat, uh, tidak ada agensi kerajaan pun... ...yang mengeluarkan gambar-gambar uh, atau maklumat peribadi kanak-kanak itu. Uh, tetapi uh, sampai satu tahap, netizen uh, apabila nama-nama yang dikeluarkan itu... ...nama-nama eh, samaran, nama penuh kanak-kanak itu, sekolahnya di mana... ...jadi perkara ini yang membuatkan netizen uh, macam teruja orang kata teruja hmm. nak mencari maklumat kan jadi apabila disiarkan itu mereka sendiri mungkin tidak faham tentang uh, adanya wujudnya akta kanak-kanak uh, dan di dalamnya termaktub satu section hmm. yang melindungi hak kanak-kanak itu gambarnya uh, identitinya tidak boleh disiarkan hmm. jadi uh, saya berharaplah orang kata di, di tidak ada lagi lah perkara-perkara ini diwar-warkan, dikeluarkan oleh mana-mana media di mana-mana medialah. Ha, kerana ini untuk privasi mm -hmm. kanak-kanak itu sendiri menjaga maruah mereka. Kalau kita lihat uh, mereka ini pun masih lagi kanak-kanak, eh? mm -hmm. masih lagi kanak-kanak dan dilindungi oleh akta ini. Okay baik puan bagi pandangan puan silakan mm -hmm. adakah dengan uh, jadinya situasi begini menyebabkan ataupun uh, menunjukkan yang netizen ni kurang cakna ataupun kurang pendedahan mm -hmm. tentang akta yang ada menyebabkan uh, hak kanak-kanak yang tidak mm -hmm. boleh dipamerkan wajah mereka sehingga mereka ni uh, bertindak mengikut emosi mm -hmm. Lebih lagi menyebabkan teknologi yang semua di hujung jari ni puan okay. uh, pada pandangan lah ya mm -hmm. uh, pada pandangan saya dan juga mengikut apa yang Uh, saya kita lihat uh, dalam masa sekarang pada masa sekarang ini um, netizen sendiri dia masih tidak faham dan juga mungkin cara kita nak mewar, mewarka advokasi uh, uh, masyarakat sekarang ni, kena diberitahu bahawa mm -hmm. uh, di bawah akta kanak-kanak, kanak-kanak semua dilindungi, tak kira mm -hmm. mereka itu dalam, masih dalam siasatan atau di, apabila dijatuhkan uh, sesuatu perintah uh, hukuman kepada mereka, mereka masih dilindungi mm -hmm. di bawah akta ini mm -hmm. jadi uh, pada pandangan saya lah, netizen ini masih belum, uh, mereka belum paham tentang uh -huh. seksyen 15 ini. Okey baik puan. soalan seterusnya silakan. Okey. Uh -huh. Dah kita dah bercakap mengenai banyak tentang uh -huh. kanak-kanak ni kan. Apakah saluran bantuan rasmi yang wajar untuk dibungi dan apakah langkah segera yang masyarakat boleh ambil uh, apabila mengesyaki pengabaian ataupun pengarayan ni terjadi kepada kanak-kanak itu. Baik. Uh, untuk sekiranya uh, masyarakat sekeliling atau komuniti ya uh, apabila mengetahui uh, wujudnya atau berlakunya sesuatu pengabaian itu, mereka boleh terus uh, berhubung dengan uh, Talian Kasih uh -huh. 15999 ataupun terus ke mana-mana pejabat kebajikan masyarakat daerah yang tempat tinggal mereka. Hmm. Jadi di situ boleh terus disalurkan aduan itu hmm. dan uh, pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat akan terus uh, menyantuni kes tersebut. Baik-baik, kita nak patah balik sedikit hmm. lah kan, kita nak tanya pasal uh, wajah kanak-kanak ini -kanak dipahamikan hmm. ataupun uh. tidak dipahamikan. Uh, seperti yang Puan kongsikan tadi, hmm. uh, melibatkan kes Allahyarham Hamad, kes uh, Zara Karina hmm. yang tidak dipahamikan langsung, kanak-kanak hmm. yang terlibat dalam jenayah tersebut. Hmm. Namun, adakah kes tertentu yang membenarkan media mempahamikan wajah kanak-kanak hmm. ini, seperti kehilangan kes Zin Rayyan, Puan? Okey, kalau dilihat bagi kes kehilangan Zin Rayyan, hmm. ya, okey, Uh, gambar itu dikeluarkan adalah bagi tujuan untuk mencari kanak-kanak okay. yang mm -hmm. hilang. Tetapi selepas itu gambarnya mula tular ya. dan ianya gambar-gambar Zain Ryan juga dikongsikan oleh ahli keluarga sendiri uh, dan bagi kami agensi kerajaan uh, terutama sekali Jabatan Kebajikan Masyarakat, penyiaran gambar-gambar ini boleh dikecualikan, mm -hmm. dimohon pengecualian apabila kita ingin mencari waris kanak-kanak. Ha, jadi bagi pelindung, contohnya ada kes yang dibuang, kanak-kanak yang ditinggalkan di tepi jalan, ataupun kanak-kanak yang ditinggalkan yang kita pun tak tahu siapa keluarganya. Jadi bagi uh, dalam siasatan, dalam tempoh siasatan, uh, pelindung akan memohon uh -huh. untuk pengecualian daripada Seksyen 15. Uh -huh. mana kita boleh siarkan gambar kanak-kanak uh -huh. dan juga identiti kanak-kanak. Okay. Ha, jadi ada pengecualian-pengecualian yang membolehkan agensi-agensi uh, berkuasa untuk mengeluarkan gambar atau identiti kanak-kanak. Okay, baik puan, uh, dengan perkongsian dalam bilaya semasa ini sudah semesti banyak memberi manfaat kepada penonton-penonton uh, media sanggup. tapi kita dah sampai ke penghujung rancangan dan soalan terakhir saya lah hmm. untuk puan kan. Mungkin uh, melihat ke hadapan, apakah puan boleh nyatakan apa ataupun apakah satu pembaruan undang-undang atau SOP yang paling mendesak untuk diperkukuh masa akan datang bagi meningkatkan perlindungan terhadap kanak-kanak ini puan okay, um, kalau dilihat uh, di JKM sendiri uh -huh. kita memang dah ada akta dan akta ini pun juga dalam proses pindaan uh -huh. eh, dalam proses pindaan akta kanak-kanak dan beberapa perkara yang telah kita lihat iaitu untuk meningkatkan penguatkuasaan akta itu sendiri ya. jadi uh, bagi memastikan kanak-kanak uh, uh, terpelihara um dan juga dilindungi. Jadi akta ini kita akan um, melihat supaya ianya kuasa dengan lebih baiklah. Uh, bukan sekarang tak baik tetapi untuk menambah baik uh, proses ataupun prosedur kerja uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan juga bagi memastikan Uh, masyarakat faham tentang hak kanak-kanak itu sendiri. Okey, baik puan. Uh, secara ringkas dan padatlah puan. Hmm. Mungkin puan boleh kongsikan ataupun memberi nasihat kepada masyarakat tentang penjagaan kanak-kanak ini, mementingkan penjagaan kanak-kanak ini puan. Okey. Fira lah, Akhir sekali ha lah, ya. Saya rasa kalau untuk uh, pemeliharaan pada masyarakat dekat luar, kepada kanak-kanak uh, di luar, kanak-kanak uh -huh ibu bapa atau penjaga yang selayaknya untuk menjaga kanak-kanak dan memastikan kanak-kanak itu uh, terpelihara, dilindungi, tidak diabaikan, uh, pastikan mereka mengetahui hak-hak mereka dan masyarakat itu sendiri perlulah mengetahui tentang uh, advokasi uh, dan juga hak dan bagaimana untuk menyalurkan maklumat apabila mengetahui sesuatu kes itu seperti yang saya maklumkan tadi untuk uh, menghubungi talian Kasih 15999. Ya baik itu dia nasihat secara ringkas dan padat oleh Puan Rozia Osman iaitu Ketua Penolong Pengarah JKM Selangor dalam topik aa, Bicara Semasa pada hari ini. Dengan itu, saya rasa setakat ini saja perkongsian kita aa, dalam Bicara Semasa. Semoga ia memberi manfaat kepada anda yang menontonnya. Dengan itu, saya Ufaidah Tamizi. Assalamualaikum. Salam sejahtera.